Satu, dua, tiga. Assalamualaikum guys. Hari ini Nazim nak Jumpa lagi. Nazim jana channel Tenet. Ada tak Tenet pun? Assalamualaikum guys. Eh, dah tak sabar ke nak unboxing? Tenet dulu. Jumpa lagi dalam Nazim jana channel Tenet. Ada pun suara, tak sihat eh. Okay guys, Jana tak sihat guys. Okay, hari ni kita nak apa? Unboxing mainan doktor-doktor. Okay, so Jana ni belah Allah. Jana tengah tak sihat guys. Jana ni dah berapa minggu dah dia main doktor-doktor. So kita belikan hadiah doktor-doktor dia, permainan doktor-doktor dia dekat Shopee. So sekarang hari ni nak unboxing. Okay Nazim, tolong Jana cepat unboxing. Okay, buka. Apa dalam ni? Ha? Apa dalam ni? Okey, kita tengok. Okey guys, cakap. Jom guys. Tak cakap pun. Patut lah guys. Apa dia? Cakap guys, kita jom unboxing. Jom unboxing. Apa dalam ni? Oh, agak-agak apa eh? Doktor. Mainan doktor-doktor. Ha, betul. Macam mana? Buat sikit. Okey, boleh tak? Tak boleh. So ibu tolong. Ketat sikit deh. Nazim punya mainan ada sekali tak? Nazim model apa? Biru apa? Okey dah, pergi sana, pergi sana. Pergi sana. 5 hours later. Okey. Okey, dah. Ha, dek dapat sikit dek. Jana. Okey, ha, dah. Okey, tengok apa dalam tu. Doktor. Tengok tu, keluarkan. Okey, kita tengok dulu yang Nazim keluarkan yang pertama agak-agak apa tu. Ha, apa tu? Apa tu dek? Suka tak? Tepuk tangan untuk adik. Pak. Tepuk tangan macam mana tu? Okay, tunjuk kat guys ni. Okay, tunjuk kat guys. Okay, adik punya warna apa? Merah. Eh, pink. Pink. Ah, okay, nanti punya warna apa? Biru. Okay, cuba buka. Ah. Buka. Okay. Buka. Okay, sekejap. Okay, Jim kat Jim. Adik dulu sana je. Adik dulu sebelah abang. Nak tengok. Okay. Cuba pakai. Okey, cuba ibu pasang dengan adik Jana punya dulu. Okey, nanti cuba pasang. Okey. Ha? Cuba lah. Best tak? Best tak? Punya je. Ha? Punya je. Punya je. Sekejap ibu pasangkan eh. Adik nak doktor-doktor yang main ni. Okey, okey pakai. Sekejap ibu pakaikan adik eh. Okey, ibu adik tengah punya dah pasangkan. Najim tengah nak tengok-tengok lagi. Tak boleh pasang. Sekejap lagi tunggu ibu tolong. Okey, Jana punya dah siap. Adik punya warna apa? Ha. Ha, warna apa dek? Sekuat ni ke? Ha, cuman dek, Jana warna apa Jana? Jana punya? Pink. Pink. Okey, jom kita tengok nanti punya. Abang warna apa? Ha. Biru. Abang. Oh, biru. Adik suka yang mana apa? Merah. Merah ke pink? Pink. Ibu pasangkan. Tu? Okay, testing. Okay, ibu nak test kat Nazim. Dengar tak? Okay, cuba anu kat Nazim. Ada bunyi ke? Tak punya apa-apa. Ini bukan betul-betul punya. Ini mainan punya. Dengar lah. Ada dengar kan? Berapa ringgit kat Shopee ni? Beli? RM1.07 guys. Mainan harga marhain je guys. RM7 je. Okay, Jana, cek abang. Okay, Jana cek abang dulu. Macam nak cek? Dengar lah kat dada. Anu kat dada sini? Letak. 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 Cuba dengar. Buka apa? Ada bunyi dup-dup-dup-dup tak? Ha? Ya ke? Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Okay.
bunyi pankreas. Pak. Jantung. Okey. Yang tu letak kat telinga. Okey, lepas tu. Wow. Okey, nak cek abang. Okey. Pergi cek abang. Cuba cek abang. Lah, dah buka. Dengar dik. Tengok. Cuba letak abang. Okey. Okey, doktor. Okey. Oh. Ada bunyi. Bunyi apa?